Lembaga Tabung Haji TH telah mengeluarkan surat tawaran tunai haji kepada 14,306 bakal jemaah mulai hari ini. Ya, Pengarah Eksekutif Haji TH Datuk Seri Said Salih Said Abdul Rahman dalam satu kenyataan berkata, bakal jemaah haji diminta untuk menjawab tawaran tersebut segera dalam tempoh 7 hari bekerja dari tarikh surat dikeluarkan. Bakal jemaah boleh melayari www.tijari.com.my dan memuat naik aplikasi Tijari bagi menyemak dan menjawab tawaran. Selain itu, para bakal haji terpilih perlu mendapatkan buku rekod rawatan di mana-mana cawangan TH berhampiran bagi membolehkan pemeriksaan kesihatan dilakukan. Beliau turut memaklumkan semua bakal haji diwajibkan lulus pemeriksaan kesihatan bagi memperolehi visa haji sebagaimana yang ditetapkan Arab Saudi. Bakal haji juga digalakkan mengambil suntikan imunisasi pilihan iaitu influenza dan pneumococcal sebelum berlepas untuk membina daya pertahanan badan semasa di Tanah Suci sebagaimana yang disyorkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Setelah selesai pemeriksaan kesihatan, mereka diminta untuk menghantar jawapan surat tawaran haji, buku rekod rawatan dan pasport antarabangsa ke mana-mana pejabat cawangan TH berhampiran.